bila pihak lawan tertawakan kemampuan. Mentaliti perlu kuat, kualiti kan jadi hebat. Jangan kau patah semangat. Kata kau tak mampu, kecapi semua itu. Karena hanya kau yang tahu apa yang dirimu mahu. Teruskan semua itu. Dan jangan sekali mengalah sebelum kau mulakan langkah. Ibadah Tuhan. Daripada pihak polis, apa tu? Tak tahu.